Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara fillah, bicara buku, bicara santai kali ini akan mengetengahkan satu buku yang sangat berharga dan bernilai, yaitu kitab Dabibun Namal karangan Muhammad Zain Al-Abidin dan dimurajaah oleh Mustafa Al-Adwi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, buku ini buku yang sangat bagus dengan detail dan terperinci membincangkan tentang riya secara khususnya dan hubung kait riya dengan ikhlas, riya dengan munafik, dan riya dengan syirik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pengarang turut menjelaskan tentang jenis-jenis amalan manusia dari segi ikhlas dan riaknya. Dan ini saya ingin cuba membacakan pembahagian amal manusia menurut kitab ini, yang mana ia ada 5 macam. Yang pertama adalah amalan makana khalisan lillahi ta'ala muwafiqan li sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu amalan yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, juga bertepatan dengan sunnah Rasulullah SAW. Maka inilah amalan yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ragu lagi. Yang kedua, itu makana riya'an mahdan. Itu amalan yang betul-betul riya'. Tak ada langsung nilai lillah ta'ala dia. Tak ada keinginan ikhlas untuk meraih redha Allah, tak ada juga. Maka ini adalah amalan yang tercela, yang Allah Subhanahu wa taala tidak akan nilai sama sekali. Allah tak akan terima amalan itu. Yang ketiga, ayakunal amalu lillahi azza wa jalla baina anna sahibahu yatma'u min waraihi fi manfa'atin ka ujratin aw ghanimatin. Iaitu amalan yang memang untuk Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi pelaku amalan tersebut juga menginginkan di belakang amalannya itu manfaat seperti gaji ataupun bayaran ataupun harta rampasan yang akan didapatkan daripada usahanya tersebut. Ini jenis amalan yang kedua. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, apa akan berlaku pada amalan ini? Kata Ibnu Rajab, naqasa bidzalika ajru jihadihi wa lam yubtil bikulliyah. Amalan seperti ini pahalanya akan berkurangan. Dan tapi dia tidak batal sama sekali. Arti kata amalan itu tetap ada pahalanya, cuma berkurang dibandingkan dengan amalan yang jenis pertama tadi. Jenis yang ketiga, jenis yang keempat, jenis yang keempat adalah an yakunal amalu khalisan lillahi ta'ala lakin sahibahu yusibu min waraihi manfa'atan 'aridan fayakhudha. Itu amalan yang memang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi pelakunya itu mendapatkan manfaat tanpa dia sangka-sangka, tanpa dia harapkan dapat daripada apa yang dia usahakan itu manfaat-manfaat tertentu. Fayakhudha, lalu dia mengambilnya. Bagaimanakah hukumnya? Itu adalah diharuskan. Ia merupakan tanda seseorang itu mendapatkan balasan di dunia lagi atas keikhlasannya. Dan yang kelima, iaitu amalan yang makana lillahi azza wa jalla, amalan yang asalnya karena Allah Subhanahu wa taala, thumma tara'a alaihi riya', akan tetapi dalam pelaksanaannya muncul perasaan-perasaan riya', illa anna sahibahu dafa'ahu wa yastarsil ma'ahu. Iaitu pada waktu itu
pelakunya itu berusaha untuk menolak perasaan riak tersebut, ya, dan dia terus melakukan amalan-amalan tersebut, ya. Dia sempurnakan amalan itu karena Allah Subhanahu wa taala. Amalan seperti ini, ya, amalan yang diganggu, ya, yang berhadapan dengan waswas syaitan, itu biasa berlaku kepada kebanyakan orang. Maka amaran ini, ya, disyaratkan oleh Rasulullah SAW dalam riwayat, innallaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha, ya, yaitu Allah Subhanahu wa taala memaafkan umatnya yang muncul was-was dalam hatinya dengan syarat malam yatakallamu, syarat dia tidak mengungkapkan was-was yang ada dalam hatinya itu, perasaan yang ada, riak yang ada dalam diri itu, au ya'malu bihi, atau beramal dengan amalan riak dia tadi itu, ya. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan maafkan, ya, daripadanya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, hati-hati kita dengan amalan kita. Kalau kita lihat di sini tuan-puan, penulis juga menambahkan yang keenam, ya, walaupun pada awal disebutkan 5, tetapi ternyata dalam penulisan selanjutnya detailnya disebutkan 6, ya. Maka lillahi azza wa jalla wa tara'a alaihi riya fa khalatahu fi ba'dihi, iaitu amalan yang awalnya diniatkan untuk Allah azza wa jalla, akan tetapi dalam pelaksanaannya bercampur riak ke dalamnya, ya. Maka ini bagaimana? Perbuatan ini, kata ulama, ada 4 pendapat, ya. Fal ulama fi hadzal fardhi ala 4 aqwal, ada 4 pendapat. Awal, yasihul amal, amalnya itu sah, wa yujazal mar'u bi niyatil ula, dan Allah akan membalas orang itu dengan niat yang pertama tadi. Ini adalah pendapat Al-Hasan dan Imam Ahmad, itu pendapat pertama. Pendapat kedua mengatakan yasihu minhu juz'ul amal alladhi lam yadkhulu riya, iaitu sah amalan yang tidak bercampur dengan riya. Mana yang dah bercampur tersebut rosak, tak diterima, ya. Wa yubtilul juz'ul akhar, ya, alladhi syabahal riya, iaitu bahagian yang lain yang dah bercampur dengan riya, maka itu tak dapat pahala daripadanya, ya. Yang ketiga, pendapat ketiga, yubtilul amal, maka dengan riya itu batallah amalnya secara keseluruhan. Idibtada'a lillah thumma tar'a alaihi riya, karena dia bermula dengan kerana Allah, lalu dimasuki oleh perasaan riya, maka pada waktu itu, ya, batallah amalnya, ya. Ini pendapat yang ketiga. Pendapat yang keempat adalah ashabuhu farraqu baina naw'aini minal amal. Maka yang mana pendapat keempatnya adalah pemegang pendapat tersebut membezakan antara 2 jenis amalan, ya. Idza kana al-amalu muttasilal arkan, kalau sekira amalan itu amalan yang rukunnya berkaitan dengan rukun, fayubtilu kulluhu, maka itu akan menyebabkan semua amalannya batal. Idza kana al-amalu ghaira muttasilal arkan, ketika amalan itu tidak berkaitan dengan rukun, fayasihul juz'u minhu alladhi lam yadkhulhu riya, maka yang batal adalah bahagian yang tidak dimasuki oleh riya. Ini di antara pendapat yang dikemukakan oleh pengarang kitab berkaitan dengan amalan yang bercampur dengan riya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, bacalah buku ini, dia sangat baik dan berguna. Dan setakat itu daripada saya dahulu, mudah-mudahan berguna bagi tuan-puan. Ini buku dia, boleh tuan-puan jadikan rujukan untuk perbincangan riya dengan lebih detail lagi. Yang baik dan benar daripada Allah, salah silap daripada diri sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.